Demikian sempurna sudah pengumuman anugerah Negara Guru dan pengurniaan anugerah-anugerah Hari Guru bagi tahun 2008. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Perikau Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah Muazzaddin Wad-Daulah Ibn Al-Marhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairwaddin Sultan dan Pertuan Negara Brunei Darussalam berkenan berangkat beramah mesra dengan penuntut-penuntut sekolah yang persembahkan music instrumental dan juga choir oleh gabungan pelajar-pelajar dari 5 buah sekolah rendah di negara Brunei Darussalam. Peluang untuk junjung ziarah kerapan majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia Perikau Seri Baginda Sultan dan Pertuan Negara Brunei Darussalam yang
ternyata memberikan kegembiraan di kalangan peruntuk-peruntuk sekolah rendah ini, serta dengan guru-guru pengawas.